sebab sampai sekarang kedua-dua negara ni masih confused dengan masing-masing. Korang pernah dengar tak orang Malaysia ni asalnya daripada Taiwan? Bukan orang Cina Malaysia yang sekarang ni ada, tetapi orang Melayu yang asal. Assalamualaikum, welcome to my channel Meng Mahawangsa. Video hari ni ialah episod keempat Korea, Japan, Taiwan, di mana aku telah pergi last stop untuk trip ni, iaitu di Taipei, dan telah bertemu dengan kawan lokal aku di sana. Dia bawa aku jalan-jalan lah. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang. Dan juga korang boleh tengok iklan-iklan di video aku. Ini serba sedikit akan membantu aku. Episod sebelum ni aku telah cerita pengalaman aku duduk di Jepun, di mana aku telah berjumpa dengan kawan sekolah aku dan dia bawa aku jalan-jalan lah. Sepatutnya trip aku dah habis dekat Japan, tapi bila aku tengok flight tiket balik Malaysia, flight tiket transit ke Taiwan lebih murah daripada flight tiket direct ke Malaysia. Ni antara taktik aku jugalah. Kalau ada flight transit yang murah dekat negara baru, aku akan ambil lah. Alang-alang boleh explore. Biasanya aku travel mana-mana aku bawa backpack saja. Tapi kali ni ada satu problem. Aku kena bawa beg 47 kilo yang penuh dengan barang-barang personal shopping aku di Jepun. Agak leceh jugalah nak travel seret bag luggage ni, lepas tu naik public transport pula. Dan flight transit aku dekat Taipei layover selama 36 jam lah. Di Taipei aku telah berjumpa dengan kawan lokal Taiwan aku iaitu Ying. Aku first time jumpa Ying, dia tengah travel sorang-sorang dekat India. Dan aku semasa tu travel overland lah daripada Malaysia ke England. Dan di India kita orang telah bergabung travel sama-sama. Dan dia telah berkawan dengan adik aku, di mana aku telah perkenalkan lah sebab adik aku pernah duduk kat Taiwan suatu ketika dulu. Ying, say hi to my sister. Hi, my Aku telah sampai Taipei pada waktu malam dan aku pergilah usah bandar je sekejap. Memang bising dan kelam kabut jugalah waktu malam dia. Ini satu perkara yang aku rindulah sebab sebelum ni aku berada di Jepun, diorang ni agak sunyi dan sopan jugalah. Taiwan mempunyai populasi seramai 23.5 juta dan di bandar Taipei seramai 2.6 juta. Biasanya orang akan confuse pasal Taiwan dengan mainland China. Memang patut korang confuse lah sebab sampai sekarang kedua-dua negara ni masih confuse dengan masing-masing. Kerajaan Taiwan dikenali sebagai The Republic of China. Kerajaan mainland China pula dikenali sebagai People's Republic of China. Dan dua-dua klaim mereka ni adalah negara China yang sebenar. Okeylah, ini serba sedikit macam mana boleh jadi macam ni. Pada asalnya, diorang ni hanya satu kerajaan. Pada tahun 1949, telah berlakunya China Civil War dan diakhiri dengan Parti Komunis telah menghalau kerajaan China semasa tu ke Taiwan. Dan Parti Komunis telah menubuhkan kerajaan yang baru dan sambil tu diorang masih berperang lah dengan mereka dekat Taiwan. Seperti biasa, US dan Russia perlulah campur tangan, di mana US telah recognize Taiwan sebagai kerajaan China yang sebenar dan Soviet Union pula recognize kerajaan baru komunis ini adalah China yang sebenar. Tetapi pada 1979, US telah tukar dia punya support dari kerajaan lama di Taiwan kepada kerajaan baru komunis di mainland China sebagai langkah pengaruh untuk menentang Soviet Union. Dan daripada situ, mainland China telah reach out untuk bekerjasama dengan Taiwan. China mahu bekerjasama dengan konsep three links, iaitu transportation, commerce dan juga communication. Tetapi Taiwan telah respon dengan 3 no's, iaitu no contact, no compromise dan no negotiation. Hanya pada tahun 1987, Taiwan telah membenarkan penduduk mereka melawat mainland China. Dan semenjak tu juga, kedua-dua negara ini pun telah cuba untuk perbaiki perhubungan kerajaan di antara mereka. Tetapi sehingga sekarang mereka tak pernah ada pun declaration of peace secara formal. Dan secara teknikalnya, diorang masih berperang lagi. So sampai sekarang lah China claim bahawa Taiwan adalah sebahagian daripada mereka dan Taiwan pula menyatakan mereka adalah negara China yang sebenar. So we are in Taiwan and this is Taipei 101. Ying telah bawa aku jalan-jalan di bandar Taipei dan juga dia telah bawa aku ke tempat makanan yang halal.
Dan selepas tu kita orang telah pergi ke Bangka Lungshan Temple. Temple ini dibina oleh peneroka-peneroka dari Fujian pada tahun 1738 semasa pemerintahan Qing Dynasty. Agama rakyat Cina mempunyai pelbagai unsur terutamanya daripada Confucianism, Buddhism dan juga Taoism. Tapi sebenarnya agama mereka ialah agama turun-temurun bangsa Cina. Ia merupakan satu budaya tradisional yang dituruni dari satu generasi ke satu generasi secara lisan. Lebih-lebih lagi agama ini tidak mempunyai kitab agama dan tidak pula mempunyai institusi yang memeliharanya. Tetapi secara umumnya, agama ini mendukung konsep yang baik dibalas baik, yang buruk dibalas buruk. Dan juga secara umumnya, agama rakyat Cina melibatkan 3 bentuk penyembahan, iaitu penyembahan nenek moyang, penyembahan berhala dan juga penyembahan datuk tanah. Walaupun penempatan Taiwan telah wujud sejak zaman Paleolitik, rekod sejarah rasmi Taiwan bermula sekitar abad ke-17. Orang Portugis mula menemui Taiwan pada tahun 16,000 tetapi tidak menjajahnya. Belanda dan Sepanyol pula pernah menjajah Taiwan pada abad ke-17 tetapi tidak bertahan lama. Pada tahun 1683 sehinggalah 1895, Taiwan telah berada di bawah pemerintahan Qing Dynasty selama 200 tahun. Pada tahun 1895, Qing Dynasty telah kalah setelah berperang dengan Empire Jepun dan Taiwan telah menjadi di bawah pemerintahan Jepun sehinggalah 1945. Korang pernah dengar tak orang Malaysia ni asalnya daripada Taiwan? Bukan orang Cina Malaysia yang sekarang ni ada, tetapi orang Melayu yang asal. Orang Melayu, Indonesia, Filipina dan beberapa lagi dikenali daripada grup Austronesia People. Dan asal-usul Austronesian People ni daripada Pulau Taiwan. Pada tahun 3000 BC sehinggalah 1500 BC telah berlakunya Austronesian expansion di Indo-Pasifik. Boleh dikatakan Austronesians ni telah sampai ke Australia, Japan, Madagascar, New Zealand, Hawaii dan kemungkinan juga sampai ke benua Amerika. Dan selepas sebulan lebih trip Korea, Japan, Taiwan aku pun telah tamat dan aku pulang ke Malaysia. Alright guys, itu sahaja cerita pengalaman aku di Taiwan dan berakhirlah series episod Korea, Japan, Taiwan. Terima kasih kepada semua yang telah follow video-video pengembaraan aku yang ini. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang. Dan juga jangan lupa share, komen dan like. Alright guys, thank you for watching. Assalamualaikum.